Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Bycam Studio, informasi bola sepak terbaik untuk anda. So finally tamat juga perjuangan skuad kebangsaan dalam menempuh 3 perlawanan persahabatan bertemu dengan Filipina, Singapura dan juga Albirex Niigata FC Singapore. Dan keputusannya kita menang 2 perlawanan dan juga tewas 1 kali bertemu dengan Singapura. Jadi rumusan secara ringkas apa yang aku boleh nampak untuk 2 perlawanan ni, Malaysia bertemu dengan Filipina dan juga Singapura. Bagi aku, taktikal Kim Panggung ni aku cukup berpuas hati. Even kita kalah lah 2-1 dengan Singapura, tapi bagi aku kita kalah bermaruah. Waktu tu kita menang position, kita juga banyak melakukan serangan-serangan berbahaya, tapi disebabkan sedikitlah kelalaian barisan pertahanan, kita tewas waktu tu . Tapi kalau kita tengok statistik Malaysia bertemu dengan Filipina, kita melakukan 20 kali percubaan dan menghasilkan 5 shot on target. Manakala bertemu dengan Singapura, kita menghasilkan 11 kali percubaan ke arah gol dan menghasilkan 5 shot on target. Manakala kalau korang nak tahu, Singapura hanya menghasilkan 3 percubaan ke arah gol dan 2 shot on target, tapi 2 itulah yang menghasilkan gol. Kalau kita tengok Ihsan Fandi ni, bagi aku bapak sedap, badan pun sedap, licik pun licik, memang world package lah, memang package yang lengkap untuk Ihsan Fandi ni. Jadi bagi aku, biarlah kita kalah waktu ni, jangan kita kalah waktu aksi kelayakan Piala Asia nanti. Jadi kalau kita kalah kat sini, Coach Kim Panggung boleh tahu apa kelemahan yang ada dan beliau boleh ubah nanti. So moh kita buat balik untuk aksi kelaikan Piala Asia nanti, insyaAllah. So guys, so untuk video kali ni aku bukanlah nak bercerita secara detail mengenai perlawanan persahabatan baru-baru ni, tapi sebenarnya aku nak bercerita mengenai 5 pemain baru yang boleh dibawa oleh Kim Panggung dalam aksi kelaikan Piala Asia nanti, which yang mana player tersebut tiada dalam selection kali ini. Jadi siapa pemain tersebut? Let's check out this video. Jadi yang pertama adalah Rodney Kelvin. Nampaknya pemilihan ideal untuk skuad kebangsaan kali ini menjadi ketidakpuas hatian para penyokong skuad Harimau Malaya. Yelah, ideal pun telah berusia dan beliau juga jarang untuk bermain dengan skuad JDT. Jadi kat situ mungkin level fitness beliau telah turun. Jadi bagi aku, Rodney Kelvin adalah calon yang sesuai untuk menggantikan Adil di center back squad kebangsaan. Yalah, kalau kita tengok komitmen beliau and then physical beliau yang cukup besar adalah bagi aku senjata utama untuk squad kebangsaan. Beliau pun masih muda. Bagi aku, S 25 tahun untuk center back bagi aku adalah calon yang cukup sesuai. Tapi harus diingat kita juga ada Huzaimi PE yang cukup baik bergandingan dengan Syarul Saad di bahagian pertahanan skuad kebangsaan. Mungkin Rodney Kelvin ni boleh menjadi backup jika antara kedua-dua ni injured. Yang kedua adalah Brandon Gunn. Jadi apa yang aku harapkan untuk tempoh 2 bulan ni, Brandon Gunn mampu fully fit 100%. Seterusnya mampu bermain untuk pasukan Selangor, seterusnya dengan skuad Harimau Malaya. Kalau kita tengok peranan Brandon Gunn ketika aksi kelayakan Piala Asia, Piala Dunia pada tahun 2019 dulu, memang cukup memberi nafas untuk skuad kebangsaan sehingga beliau juga mampu untuk menjarikan gol ketika menang 2-1 dengan pasukan Thailand ketika dulu. Jadi kalau kita tengok ketenangan beliau mengemudi bahagian tengah dan juga beliau juga mempunyai fizikal yang agak mantap, bagi aku beliau adalah calon yang sesuai untuk mengemudi bahagian tengah skuad kebangsaan. Sebab apa Kalau kita tahu kita bakal bertemu dengan pasukan Bahrain dan juga Turkmenistan yang mana mereka ni mempunyai fizikal yang agak besar, jadi peranan Brandon Gunn kat situ adalah amat penting ketika itu. Jadi kalau kita tengok sekarang juga, Brandon Gunn telah turun jalani latihan secara penuh dengan skuad Selangor. Itu adalah penanda yang cukup positif. Jadi kita doakan yang terbaik supaya Brandon Gunn boleh fully fit dan bersedia untuk mewakili skuad kebangsaan, insyaAllah. Yang ketiga adalah Matthew Davis. Bagi aku untuk posisi right back ni adalah posisi yang paling sengit dalam skuad kebangsaan. Mana taknya kita ramai pemain-pemain handalan untuk posisi ni. Kita ada Davis, kita ada Makul, kita ada Quentin Chen, belum lagi Syahmi Safari, Rizal Ghazali. Confirm Kim Panggung akan pening untuk memilih pemain terbaik untuk posisi right back ni. Tapi bagi aku, untuk 3 pilihan aku adalah Matt Cole dan juga Davis dan juga Quentin Chen. So tiba-tiba kalau Cole dan juga Davis terpilih untuk mewakili skuad kebangsaan, so macam mana, takkan nak letak salah seorang sub kan?
Dua-dua dah lah power. So confirm coach keep panggung pening kepala. Jadi mungkin kat sini ya, boleh menggunakan beberapa option. Yang pertama adalah letakkan Cole lah kat center back manakala Davis di right back. Ataupun yang kedua adalah coach Kim panggungnya menggunakan tactical 3-4-3 yang mana beliau juga mahir menggunakan tactical ni ketika beliau mengemudi skuad kebangsaan Hong Kong. So kat situ boleh letakkan John Cole di right wing back manakala Davis di RCB which right centre back, and then seterusnya option seterusnya meletakkan Cole di winger, dan option yang paling-paling terakhir adalah salah seorang akan menjadi sub. Tu je lah. Sayang dua-dua ni bagi aku memang power lah. Davis dan juga Cole ni memang pening untuk coach Ki Panggon pilih nanti. Yang keempat adalah Darren Lok. Harus diingat untuk aksi kelayakan Piala Asia nanti akan bertembung dengan Piala Asia bawah 23 tahun. So kat situ mungkin bakal kita kehilangan Lukman Hakim yang bakal bermain untuk skuad bawah 23 tahun. So kat situ kita hanya tinggal Syafiq Ahmad saja as striker untuk skuad kebangsaan. Takkan kita nak harapkan Di Paula pula kan? Fikir dulu. Sebab apa? Jadi untuk aku Di Paula ni kena show something lah untuk 2 bulan ni kalau beliau nak mewakili skuad kebangsaan. Tapi kalau macam tu je, say bye-bye je lah. So kat sini bagi aku Darren Lok adalah calon yang sesuai untuk menjadi backup striker untuk skuad kebangsaan. Sebab apa? Kalau kita tahu Darren Lok ni juga banyak minit permainan untuk skuad PJ City. Tapi sayang dua kali beliau dipanggil untuk skuad kebangsaan, dua kali juga beliau tidak memboleh mewakili disebabkan injured dan juga COVID. So apa yang aku harapkan beliau boleh terus berusaha untuk menunjukkan yang beliau sememangnya layak untuk mewakili skuad kebangsaan dalam aksi kelayakan Piala Asia nanti. Yang kelima dan juga yang terakhir adalah Ryan Lambert. Jadi untuk penyokong-penyokong Harimau Malaya telah tunggu saat mana beliau boleh mewakili skuad kebangsaan dari tahun lepas lagi. Sebab apa kalau kita tengok performa beliau ketika mewakili Kuala Lumpur City yang mana beliau mengemudi bahagian tengah Kuala Lumpur City sehingga boleh berjaya menjuarai Piala Malaysia pada tahun lepas. Dan juga untuk season ni juga beliau telah skor 1 gol ketika bertemu dengan pasukan Selangor. Jadi kehadiran Ryan Lambert ni bagi aku adalah cukup-cukup penting. Sebab apa harus diingat kita akan bermain S Carnival, ada 3 perlawanan kat situ. Apa-apa boleh terjadi untuk bahagian midfielder negara seperti injet ataupun mana tahu positif COVID. Kita tak nak lah benda ni terjadi, tapi mana tahu and then dapat yellow card. Bagi aku Lambert adalah mungkin boleh menjadi backup midfielder skuad kebangsaan. So apa-apa guys, kita haruslah percaya untuk coach Kim Panggon ni. Trust the process. Janganlah baru kita kalah dengan Singapore baru-baru ni terus maki apa Kim Panggon ni, apa tak main-main. No. Ini hanyalah permulaan untuk skuad kebangsaan bangkit untuk aksi kelayakan Piala Asia nanti. InsyaAllah kita turun ramai-ramai ke Stadium Nasional Bukit Jalil. Kita penuhkan sorokan, penuhkan dukungan untuk skuad Harimau Malaya. Semoga Malaysia boleh layak ke Piala Asia 2023. InsyaAllah. Kita doa banyak-banyak. So, itu sajalah video aku untuk kali ini. Aku Lan. Assalamualaikum.